baby. Abang ada dua-dua. Lara dia. Sempat promo. Kakak cerita sikit pasal Roy Azman kat set. Dia memang suka mengajuk orang. Jangan cucuk dia. Jangan cucuk dia. Dia memang suka gelakkan orang tua ni. Okey, orang Melata ni jujur tau. Okey, Roy Azman macam mana? Dia memang suka kacau orang, dek. Akak penat kadang-kadang. Okey, Kak. Okey, untuk Minah adalah sosial. Bagi tegang, Kak. Okey, okay, lagi. Boleh besar-besar sikit, Kak. Besar-besar sikit, Kak. Gitu sign dia, abang. Tulis nama sikit, Kak. Nama. Fazlina tau. Fazlina tu nama I. Okey, nama IG, nama IG. Nama IG. Alah, IG Fazlina Madaun. Panjang sangat. Okey. Bye-bye. Thank you. Okey, thank you. Kita dapatkan sign daripada pelakon ni dulu pernah sangat popular dan pernah memenangi hero remaja pada tahun 1989 bersama dengan Roy Azman. Betul kan? Hero remaja 89 eh? Ya, betul. Ya. Ha. Maksud tu abang nombor berapa? Ha? Nombor berapa? Nombor 2. Siapa juri? Juri tak ingat dah. Masa tu harga majalah remaja tu berapa? Masa tu dalam RM3.50. So menipu. Tak pernah orang tanya. Kau celaka. Mak aku kena. Betul aku tak pernah terlintas harga. Harga masa tu berapa? Aku masa dah tergigit sendiri. Singgit lebih masa tu. Singgit lebih. Mana singgit lebih? Singgit lebih. Tak macam apa-apa ni. Buat kapal masa tu 50 sen je, Pak. Abang bukan leading eh? Abang bukan leading. Tak nak, aku hero. Tiap je lah. Hero kan? Hero. Eh, apa sebab pakai pen ni tak nampak? Nampak lah. Semua dah sign. Tegangkan sikit. Tegangkan. Okay. Okay. Allah. Dia macam rambut kan? Itu lah lama sikit. Oh, dah nampak lah tu Roy Azman. Ha, nampak dah ni. Saya tahu pesan macam ni. Okey. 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 Okey.